There is a pupu. You give pupu, no? You give pupu. You also give pupu. From there you take. Strawberry lagi mana? Oh, Amir. Ala mata kuda mata ala kuda. Apa po? Apa? Kalau dah kerja dong depan dah. Oh, apa po? Apa po? Ada. Apa po? Ah. Nak apa pun dia. Okay, now you eat. Okay, enough. Thank you. Yeah. Itya, Rajita, kya? Kya kya jati shu? Oh, de. Taala bo. Aiyeh, le. Itya, kunda kunda khwaam bolin kala khwaam. Hmm. Sabey khwaale tu. Taste tu bale ka jani.